kemas lagi juraian dan rangkaian perhubungan awam di Kuala Lumpur dengan pelaksanaan projek mega mass rapid transit berkapasiti tinggi. Hasil daripada permintaan ramai, kerajaan juga telah memulakan rangkaian perhubungan awam lain seperti berikut. Pertama, projek MRT 2 dari Sungai Buloh Serdang Putrajaya dengan jarak 52 km. Bagi projek sambungan RRT laluan Ampang dengan jarak 18.1 km akan boleh kita naiki pada Mac 2016. Manakala bagi projek sambungan LRT laluan Kelana Jaya sehingga Putra Heights dengan jarak 17.4 km pula akan boleh dinaiki pada pertengahan tahun 2016. Projek LRT 3 dari Bandar Utama Damansara Johan Steer Klang dengan jarak 36 km akan memanfaatkan 2 juta penduduk dengan anggaran kos pembinaan RM10 bilion. Kerajaan juga komited untuk menambah baik pengangkutan awam di luar bandar dengan langkah-langkah berikut. Pertama, pelaksanaan projek rail baru East Coast Rail Line menghubungkan Lembah Klang ke Pantai Timur. Sememangnya kerajaan sentiasa mengambil berat dan amat prihatin dalam membangun dan membela nasib rakyat di Sabah dan Sarawak dalam agenda pembangunan negara. Kerajaan akan mula membina Lebuh Raya Pan Borneo. Kerajaan juga akan meneruskan rundingan high speed rail dengan Kerajaan Singapura.